Assalamualaikum, welcome to my channel Aziz Gorgeous. Today saya nak masak nangka muda, masak lemak cili api bersama ayam. Okay, so pada yang menonton atau yang baru menonton atau baru mengenali saya punya channel My Aziz Gorgeous, jangan lupa like, view, subscribe, share, tekan butang loceng and comments. Segala komen-komen baik anda yang boleh saya perbaiki masa ke depan, saya akan cuba reply sebaik mungkin. Okey, di sini hari ini saya nak mulakan untuk memasak bahan-bahan masak lemak cili api nangka muda bersama ayam. Okey, bahan utamanya adalah ayam separuh ekor, okey, yang dah kita potong. Okey, nangka muda, nangka muda ni saya rebus dahulu. Nak memastikan dia lembut. Okey, nangka muda ni saya pakai lebih kurang 1/4 daripada sebiji nangka tu ya. Okey, dan untuk bahan tumisannya, okey, kita ada tomato, kita ada kunyit hidup, kita ada cili padi sebanyak 10 tangkai di sini. Beberapa biji lada hitam. Okey. Okey, kenapa saya bubuh lada hitam? Okey, bila you makan nangka muda ni, dia sometimes ada orang tak tahan, dia angin So, lada hitam ni membantu untuk membuang angin daripada nangka muda yang kita makan Okey, dan khususnya untuk aroma kita ada daun kunyit di sini. Okey, bahan untuk cili padi, kunyit hidup, serai dan lada hitam ni kita tumbuk bersama. Kita tumbuk pakai lesung batu. Okey, lebih sedap daripada kita blender. Okey, and then kita ada santan kara. Okey, ini bahan utama. Santan kara ni saya suka pakai sebab dia pekat dan rasa masakannya akan jadi sedap. Okey, dan juga the last part is cili blender, cili kering yang tadi kita rebus, kita blender. Okey, kita pakai hanya 1 sudu besar Okay, let's start cooking now. Okay, mula-mula kita tumbuk bahan yang kita betul tadi. Kunyit hidup, cili padi, okay, lada hitam. Dan serai. Okey. Kemudian serai, 2 batang serai Okey, mula kita panaskan kuali dan kita masukkan air lebih kurang 1 mak. Okey, masukkan beberapa ekor ayam. Betul, sorry, bukan ekor Betul. Saya gunakan separuh
daripada satu ekor tu. Okay. Dan masukkan cili blender, cili kering yang telah kita blender satu sudu besar. Okey. Okay. Tomato kita potongkan dia. Okay. Daun kunyit. Kita kecilkan sikit, dan kita masukkan bahan yang telah kita tumbuk tadi. Kacau. Okay, and then kita biarkan dia. Okay, kita tutup dulu. A few moments later. Okay, bila kita tengok dia dah menggelegak. Okay. Kita boleh masukkan nangka muda kita yang tadi kita rebus. Separuh dulu ya. Dan kita kacau. Terus nanti dia rata ya, dia punya rasa tu. Jalan tak kuat saya. Okay. Okay, dan kita tuangkan santan kara. Okay, cuci sikit kotak tu yang ada blender dia tinggal tu. Bazir ya. Okay. Okay. Bila kita dah taruh santan, kita kena sentiasa kacau. Kalau kita tinggalkan, nanti santan tu akan jadi pecah.
dan kuah tu tak cantik, dia dah berketul-ketul. Ya, so kita kena sentiasa kacau untuk pastikan buat macam ni ya, berimbangkan dia. Okay. Kita taruh bahan yang terakhir adalah garam dan gula. Okay. Kita pakai gula perang sikit. Dan kita kacau balik. Masak betul-betul, masak. Sedap bau dia, aroma. Okey. Okey, untuk bagi kita punya masak lemak ni santan. Santan ni tahan lama. Okay, kacau biasa supaya tak pasang minyak Okay, untuk jadi dia tahan lama sampai ke malam. Kita masukkan sedikit asam keping. Masukkan santan kita akan tak mudah basi. Okay, dah siap. Much later. Okay, inilah hasilnya. Ayam masak lemak cili api bersama Nangka Muda. Okay, so kita dah jimatkan satu di dalam menu. That is mean is 2 in 1. Okay, so kepada semua yang menonton channel saya, jangan lupa share, like, view, subscribe and tekan button loceng pada channel saya untuk anda mengetahui video-video terbaru saya. Dan kalau anda ada idea-idea baru yang untuk saya masakkan, boleh komen di bawah dan saya akan cuba masakkan sesuatu yang anda cuba ingin saya masakkan. Okay, selamat menjamu selera.